Animals. Horse. Gur. Cow. Gav. Dog. Hoon. Monkey. Pons. Squirrel. Gilhari. Chicken. Kokur. Pig. Sor. Frog. Nenya Moindage. Small bird. Tsur. Pigeon. Kotur. Sparrow. Hur. Nightingale. Bulbul. Woodpecker. Satut. Crow. Kav. Parrot. Tot. Cat. Brr. Elephant. Hos. Bull. Dand. Bear. Haput. Lion. Su. Fox. Shal. Fly. Much. Mosquito. Moh. Bumblebee. Bombur. Bee. Wasp. Tular. Lice. Zov. Snake. Sorup. Fish. Gard. Sheep. Cut. Duck. Batuk. Rat. Gagur. Mouse. Kruns. Donkey. Kar. Cattle. Gupan.